حول و... لا حول ولا قوه الا بالله عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رب يسر ولا تعسر رب بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب وشهاده هو رحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المسور له الأسماء الحسنى يسبه له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم wala man jaa minallahi ilaihi amma ba'du Saudara penonton Saudara jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu taala para pejuang-pejuang kebenaran muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur amin ya rabbal alamin alhamdulillah alhamdulillah ala kulli hal segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam di atas segala perkara atau nikmat yang telah Allah jadikan atas diri kita ini kita benar-benar memuji-muji Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mudah-mudahan tuan-tuan kita mampu hidup selari dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala yakni dengan sentiasa mensyukuri dengan segala apa yang telah Allah berikan kepada kita hari ini insyaallah. Baik alhamdulillah memberkati majlis kita pada malam yang penuh barakah ini insyaallah mari kita sama-sama membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Bismillah ma sha Allah la yasuqu al khaira illa Allah ma sha Allah la yasrifu al su'a illa Allah ma sha Allah ma kana min fa min Allah Bismillah ma sha Allah la ya'ti bil asanati illa Bismillah ma sha Allah la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim Alhamdulillah Sedang jemaah mulia Allah Ta'ala Perbetulkan niat. Menuntut ilmu kita pada malam ni Semata-mata untuk Mencari rida Allah Subhanahu Wa Ta'ala Untuk kita keluar daripada kejahilan Kita duduk di dalam kefahaman Lalu kita mampu melaksanakan ketaatan InsyaAllah Ketaatan yang bermaksud dalam konteks yang lebih luas tuan-tuan. Taat ini dalam arti kata kehidupan. Kita nak mengaji tentang kehidupan ni. Baik, bila sebut taat, apa yang kita nak nampak ataupun nak faham tentang makna taat. Yakni, bila kita sebut, kita kaitkan dengan kehidupan, kita menerima selapang-lapangnya, kita menerima seadanya kita menerima dengan hati yang berbahagia akan kehidupan yang telah dijadikan ini. Kita menerima, tuan-tuan. Dalam konteks hari ini, sebenarnya kita belajar untuk terima. Kehidupan ini kita nak belajar untuk menerima. Rupanya kita tak belajar menerima rupanya. Bila kita tak mampu menerima tugas, bagaimana untuk kita melaksanakan tugas? Ha, itu soalan dia. Bila kita tidak mampu menerima tugas sebagai hamba, bagaimana kita nak melaksanakan tugas sebagai hamba? bila kita tak menerima tugas sebagai uh, suami maka bagaimana nak melaksanakan tugas sebagai suami bagaimana kita nak menur uh, melakukan tugas sebagai isteri nak terima jadi maknanya terima ni tuan-tuan itulah ketaatan terima Samikna wa atna dalam kehidupan ini memang tugas kita adalah untuk menerima diberi makam kita makam di bila sebut uh, nak dengar yang mana ah, tadi saya sebut nak dengar yang mana satu berbelah bagi kok pandai lah nak dengar yang mana-mana. Cuma kita malam ni dalam pengajian hakikat kehidupan lisanul hak kita nak memperhalusi kehidupan. Subjek kehidupan ni luas tuan-tuan. Anda mungkin boleh ada ilmu tapi bila ada ilmu tapi tidak menerima kehidupan, maka ilmu yang ada tidak terpakai. Banyak macam mana ilmu tetapi tidak menerima tugas kita. Apa tugas kita dalam kehidupan ini? Maka segala ilmu yang dipelajari, segala ilmu yang ada itu akan jadi sia-sia. Kenapa cakap begitu? Kita rujuk kisah. Kita masih menyambung perbahasan tentang ayat-ayat tentang umat-umat terdahulu. Bagaimana kita ambil pengajaran. Saya nak kaitkan tentang bagaimana uh, kisah. Saya ambil yang paling awal lah kisah apa. Kisah Iblis. Umat lah tu. Uh, kaum atau Iblis ni juga dalam kumpulan kaum dia. Iblis ni tuan-tuan asalnya adalah bersama dengan para malaikat sebelum dipanggil iblis malaikat tuan-tuan. Uh, Sehingga kan iblis ini diletakkan kedudukannya selari ataupun sebaris dengan Jibril alaihissalam. Jibril ni siapa? Ketua malaikat tuan-tuan. Baik kita belajar nak faham dan kita kena ada kaedah tuan-tuan nak kaji ni kena ada kaedah. Tuan-tuan sidang jemaah menggunakan Allah Taala muslimin muslimat hadirin dan hadirat saudara-saudari sekalian. Dalam kita men, me, melihat atau menilai atau merungkai kehidupan, jangan kita syok sendiri. Jangan kita buat falsafah sendiri. Jangan kita cuba-cuba untuk uh, mengaitkan dengan sekadar pengalaman kehidupan tanpa kita tidak kembali kepada kebenaran. Ingat, kehidupan itu tertegak dengan kebenaran. Selagi mana kita tidak mampu melihat kebenaran, selagi itulah kita tidak mampu menjalani kehidupan. Sebab kehidupan ini penuh dengan kepalsuan. Jadi anda kena duduk dalam kebenaran. Baru boleh membezakan. Baru boleh melihat kepalsuan. Penuh palsu. Banyak kepalsuan. Okey, baik. Jadi mari kita rujuk. Iblis, tuan-tuan. Iblis ni, subhanallah. Kalau nak kontakkan ilmu ni, dalam bab ilmu ni, si Iblis ni, tak usah cerita dah makam ilmu dia. Kalau rujuk dalam surah Al-Araf Kita buka surah Al-Araf eh. Kita buka surah Al-Araf dan kita lihat bagaimana kedudukan si iblis ni tuan-tuan eh sekejap saya cari sekejap. Allahumma salli ala Allah. ha, Muhammad wa ni kita ni kita rujuk sambungan kita, kita rujuk surah Al-Araf. Surah al araf ayat 13 tuan-tuan. Cuba rujuk yang mana ada, cuba lihat. Dan bantu sebarkan dulu sampai-sampai itu saya sampai buat rujukan ini. nak rujuk. Sebarkan sahabat-sahabat kita lain yang mana masih belum ada dalam live kita ni. Jemput hadir insya-Allah. Yang mana dah berada dalam live, alhamdulillah. Yang mana baru, alan wasahlan wa marhaban bikum. Yang lama, tahniah dan syabas. Tanah dan Sabas, anda istiqomah dalam pengajian. Ya, sebelum saya terlupa ataupun selingan, bersiap ready ya, ha, bersiap sedia. Dan saya sarankan semua yang menonton yang yang dah mengikuti pengajian dari awal PKP dulu sehingga sekarang untuk bersama-sama untuk bersama saya dalam Akademi Radatul Furqan. Ha, saya tengah kemas kini form dia, detail dia. Kita nak buat pengajian setiap malam ni dah jadi official. Ya, pengajar ofisial dan ada kelas-kelas tambahan. Yang kita akan uh, mengkaji semula tentang hakikat kehidupan. Lisanul haq, mu'min niaga. Tentang kaedah-kaedah. Tamsilan kehidupan, ayat-ayat tamsilan. Banyak. Semua menjurus kepada untuk uh, memantapkan kehidupan. Teman -teman. Memantapkan kehidupan. Jadi bila saya nanti upload nanti. Saya harap semua yang dah istiqomah dalam pengajian ini. Isi borang data saya nak database itu dan kita nak saya nak nak nyatakan ada sekolah dewasa. <laughs> ada sekolah pendidikan dewasa kehidupan tuan-tuan. Kehidupan eh uh, ya pengajian agama itu ada dalam kehidupan. Kelas agama itu kita akan masukkan juga. Insyaallah kita ada saya ada gurunya akan mengajar dalam bab-bab kitab ha? kitab kuning semua ada insyaallah itu tambahan. Cuma saya nak menjurus tentang kehidupan. Anda ingat, eh? saya nak kait tentang iblis. Dalam Akademi Raratu Furqan ini akan menjuruskan perbahasan tentang kehidupan. Kita tak nak ulangi kesilapan iblis, tuan-tuan. Iblis, iblis. Saya ulang lagi sekali. Tak nak mengulangi kesilapan iblis. Dan inilah misi daripada Nabi Adam AS. Sehinggalah Nabi Muhammad SAW. Adalah untuk menjelaskan. Apakah tipu daya si iblis ini? sehingga dia gagal menjadi hamba Allah sehingga iblis ni menjadi wakana minal kafirin iblis tidak sujud kepada Nabi Adam wa iz kunna lil malaikati isjudu li adama fa sajadu illa iblis aba wa istakbar wa kana minal kafirin Allah contohan sinarnya muliakan Allah Taala muslimin muslimat yang dimuliakan Allah kalau kita rujuk dalam surah al araf Sebelum tu dan surah Al-A'raf ayat 12 ayat 12. Ayat 12 Al-A'raf ayat 12. Kita rujuk malam ni. Al-A'raf ayat 12 kalau kita lihat apa kata Allah? Allah rakamkan dan surah Al-A'raf ayat 12. Qal Allah berfirman, qal qala ma mana'aka alla tasjuda iz amart. Iz amartuk qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk kata Allah. Allah berkata, apakah yang menghalangmu sehingga kamu tidak bersujud kepada Adam ketika aku menyuruhmu? Sedangnya mah mulakan Allah SWT. Khair. Baik, mari kita perhalusi perbahasan ini. Tuan-tuan, sedangnya mulakan Allah Taala yang dimulakan Allah SWT. Baik, mari kita perhalusi perbahasan ini, tuan-tuan. Apa kaitannya kisah Iblis dengan kita, tuan-tuan? Iblis Dengan kita. Manusia. Apa kaitannya? Dia musuh, ya. Dah PM adik saya? Okey, baik. Terima kasih yang dah PM. tanya, Nanti saya akan bagi, saya akan maklumkan. InsyaAllah. Okey. Baik, apa kaitan iblis dengan manusia ni? Baik. Iblis diberi. ...diberi... ...tugas, arahan. Suruhan. Okay, mari kita rujuk satu-satu, tuan-tuan. Pelan-pelan kita tengok ni. InsyaAllah. Baik. <tuh> Iblis diberi suruhan, tuan-tuan. Tetapi suruhan si iblis iblis diberi suruhan tapi iblis ni dia enggan dia bukan dia bukan tak kenal Allah dia baik oh ha, baik ni maksudnya dia dia bersama dengan malaikat tuan-tuan tapi di saat diberikan arahan dia enggan ah ha, ni masalah dia baik mengaji mengaji solat dengan kuliah Taskira, kuliah agama tu dia setiap malam. Dia panggil apa? Uh, maraton kuliah. Sekarang sekolah ni kan kuliah banyak ustaz tu. Ustaz ni sampai pening nak pilih tadi. Mana satu nak pilih ustaz ya? Oh, ha, sampai macam tu sekali. Ha, punya payahnya sekarang ni banyak no pilihan kan ha, Tak apalah cuma sekarang Kalau yang mana dah Allah takdirkan dengar ni malam ni Cuba renung satu perkara Anda jenis kuliah hantus Kuliah hantus Oh, pemburu kuliah, kemudian amalan hunters, amalan hunters juga pemburu amal. Oh jasad, anda ni jenis yang pemburu lah semua ni Tiba-tiba diberi arahan anda enggan. Ada persamaan, ada manusia ni diberi arahan. Si iblis ni dia enggan, dia enggan melaksanakan. Buka sebab dia tak beramal. Iblis beramal. Iblis ini kedudukan tinggi tuan-tuan. Tapi diberi arahan enggan. Nah, ini kita nak kaji ini. Kena faham dulu konsep dia. Ha? Sila imam mula orang tanah. Faham dulu konsep dia ni. Okey. Apa yang menghalangmu untuk sujud? Okey, apa yang menghalangmu untuk terima arahan, suruhan? Uh, amalan kita buat. Okey, apa yang enggan? Apa yang enggan? Enggan untuk sujud atau dalam konteks sujud ni makam terima. Terima, terima. Terima siapa? Nabi Adam alaihi salam. Terima Nabi Adam, apa maksud terima Nabi Adam? Terima hidup itu ada pasangan. Kamu kan terima ada pasangan. Kamu kena terima hidup ini. Ini dalam kehidupan. Saya ulang lagi sekali keengganan ini terzahir di dalam kehidupan. Tuan-tuan sedang jemaah yang mulia Allah Taala. Baik, saya pecahkan tuan-tuan, kehidupan, amalan kehidupan, amalan. Okey. Baik, untuk faham ni ya. saya buat sini untuk lebih faham insya-Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Moga-moga Allah bagi faham. Baik. Dia sebut amalan ni, Ayukum ahsanu amala. Amalan ni. Saya mudahkan perbincangan ni tuan-tuan. Dia panggil amalan khusus. Ulama meletakkan dua jenis amalan. Amalan umum. Amalan khusus. Ah, tu tadi. Yang mana rukun yang lima. Rukun Islam. Dan jelas nampak perbuatannya. Macam tadi. Kuliah hantar. Uh, amalan hantes amalan-amalan yang nampak bersifat zahir tapi yang umum ni bersifat lebih terbuka terbuka dan umum ni anda akan nampak dalam kehidupan ini lebih kepada kalau sebut kehidupan ni dia panggil dalam bahasa mudahnya petua banyak orang sebut petua petua ah ha, petua-petua kehidupan ataupun tip tips kehidupan. Ha, ini ni dia. Sebab tu saya, Sinan Jemaah Mulut Kalam saya akan menyuruh kat sini sebab kat sini dah ada amalan khusus, penghususan kepada amalan-amalan yang iktibat ataupun yang mesti ada susu jalur Nabi SAW. Amalan yang khusus, contoh doa, nak, dia mesti ada susu jalur. Doa yang khusus, ada. Solat yang khusus, ada. Kalau nak buat, kena cek dulu. Jangan Kadang-kadang kita tambah amalan yang tidak jelas sumbernya. Ini khusus ni jangan buat main. Jangan tambah kat sini. Tapi dalam bab umum, dia terbuka. Dia lebih kepada kehidupan. Yang beredar mengikut zaman. Peredaran zaman. Peredaran zaman eh, yang menyebabkan akan nampak perubahan dekat kehidupan. Solat tak berubah, tuan-tuan. Solat tak berubah. Eh? Daripada dulu sampai sekarang. Solat tetap sama. Tak bertambah rokaat lah. Ustaz, sekarang ni saya makan alim, Ustaz. Saya zuhur jadi 12 rokaat. Gila kan mak? kamu jangan. <guluh> ah 12 rokaat, saya makan lama, saya tak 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 cukup lah dengan zuhur 4 rokaat. Saya nak tambah lagi. Ah takkan. Takkan berubah. Tawah 7 kali. Tawah 7 juga. Daripada Nabi, daripada awal Nabi buat, sampailah sekarang nak kiamat. 7-7. Zuhur 4-4. Maghrib tiga, tiga. Subuh dua, dua. Macam mana hebat kita beramal pun tak boleh ubah. Itu khusus. Ingat? Jelas. Sekarang ni yang ditumpukan kita merungkai. Ya, kita boleh rujuk para asatizah yang mahir dalam beramalan amalan yang lagi-lagi dapat ijazah qabil tu ada pada tok guru ini tok guru itu jadi aa, pastikan apa apatah lagi yang melibatkan dengan nabi sallallahu alaihi wasallam pastikan kalau kalau daripada itu amalan ulama jelaskan itu amalan pada ulama tak ada masalah boleh juga beramal dengan amalan ulama eh contoh dalam doa yang kita diizinkan apa apa dalil untuk kita dibenarkan untuk beramal mengikut amalan para ulama uh, Robbana hablana min azwajina wazurriyyatina qurrota ayun waj'alna ja lil muttaqina imama itu satu doa waj'alna ja jadikan aku ya Allah Dil imama ikutan bagi orang yang bertakwa. Jadi ada amalan amalan para ulama yang mana ulama dapat yang mana okay baik begini. Yang nak tanya soalan di akhir nanti. Lain sekali saya bagi ruang jangan tanya sekarang tanya ujung. Sikit lagi bila saya buka soalan tanya balik. Yang mana puan tadi siapa nama? Puan Nur Haizah ya. Ha, pin balik soalan tu nanti di hujung ya. Soalan-soalan-soalan... Pin balik. InsyaAllah. Sekarang ni... Ambil balik nota apa yang saya sedang sampaikan. Tulis. Catat di ruangan komen atau... Nota anda. Mana yang terlintas fikiran... Tengah bercakap... Pum! Keluar. Eh. Ha, ada sesuatu. Ada soalan. Simpan soalan. Tulis tepi. Takut terlupa. Ha, tulis kat tepi. Salin. Atau... Tulis nanti ipil balik. Ha? Baik. Yang mana ada masalah, ada penyakit, ada apa-apa gangguan, niat rukiah. Ini saya ingatkan. Masuk kelas ini, niat untuk bersihkan diri. Dan kelas ini bukan untuk orang yang sakit. ya. Kena faham. Kelas ini adalah untuk memantapkan kefahaman kita lagi. Yang sihat, makin kuat. Yang sakit, insyaAllah sihat. Allah bagi kesembuhan. Sebab apa boleh sembuh? Sebab faham. Makan ubat pun kalau tak faham, tak jadi juga. Ini buat apa benda ubat ni? Makan, tak jadi. Sebab sel-sel otaknya akan menggabungkan, dia akan hantar reseptor, dia akan hantar semua kepada sel-sel badan. Bila faham makan dengan faham, maka dia punya efek kepada perubahan tu cepat. sebab tu kena faham. Sama juga dengan beramal. Bila beramal dengan faham, maka fadilatnya lagi cepat. dan dalam agama pula, beramal tanpa faham tertolak. Sebab tu ilmu tu wajib. Wajib sebab nak bagi faham supaya jangan buat amalan yang bersalahan dengan kefahaman yang benar. Khair, taib, jelas. Eh? Jelas. Maka sedar jemaah yang mulia Allah SWT. Tak apa. Tak ada masalah. Boleh. Eh? Boleh boleh tanya soalan. Kelas ni insyaAllah. Antara yang aktif dalam komen. Masya Allah. Tabarakallah. Bagus, bagus. Anda kena aktif ni kelas secara online ni aktif lah macam ni. Tapi kalau berdepan, kalau semua bercakap macam komen ni, alamatnya tak berceramah lah saya. <laughs> ini sebab, ah kita tengok Eh. Jadi ini satu satu performance ya, untuk kita lihat. Kita mampu untuk pergi dalam keadaan teknologi ni berubah lah ni. Perubahan ini. Nampak tidak? ah eh? Jadi perubahan ni, kalau tengok countries, you ke tidak, Wallah alam, dekat Egypt pun ada tuan, 10 orang. Ha, Ethiopia ada, Cambodia ada, Australia ada, Saudi Arabia, Egypt, Brunei, Thailand, Singapura, Indonesia, Malaysia. Ha. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh negara. Nah, live tengok ni. Ini baru yang live biasa lagi, bulan yang ribu-ribu live lagi kan. Masya Allah. Khair, baik, sambung. Baik, jadi sekarang ni tuan-tuan, sedang jemaah yang mulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Kehidupan petua ni tips nampak. Kat sini yang lebih terbuka dan kat sinilah yang akan berlaku gangguan, enggan. Gangguan kat sini. Enggan ni. Baik, kenapa kenapa ni? Ini ini amalan. Contoh semalam ada orang kata ustaz, ada orang dia tak percaya solat, ustaz. Dia tak percaya solat sebab dia ada masalah keengganan dalam kehidupan dia. Dia ada keengganan dalam kehidupan dia. Menyebabkan biasanya bila berlaku gangguan di dalam kehidupan, biasa dia akan efek di dalam amalan yang khusus. Dia akan mengganggu. Adapun ada orang yang solat tetapi kosong kosong maksudnya tak tahu apa yang dia buat. Kemungkinan besar ataupun masalah besarnya adalah dia sedang ada keraguan di dalam kehidupannya. Dia sedang berlaku keengganan dia sedang berlaku dalam kehidupan dia. Enggan. Dan di sini kalau kita lihat tadi iblis, dia enggan dekat mana? Dia enggan dia enggan sujud dengan Allah ke? Tak. Sini dia right. Iblis di sini dia right bab yang jelas ni tapi bab suruh terima kehidupan dia tak boleh terima. Sebab kehidupan dia ada perbasangan. Ada tambah ada tolak. Ah macam itulah. Okey. Jadi kalau kita lihat surah Al-Araf ini, iblis dia mengakui diri dia mulia. Ini api dia kata ni tanah. Nampak tidak? Ini api ni tanah. Dia kata api aku mulia. Ah, ha, di sinilah berlakunya masalah dan ini masalah umat. Di sini berlakunya apa kata Nabi SAW dalam hadis dengki. Di sini akan berlakunya dengki. Dengki. Penyakit dengki dan permusuhan. Ini bersarang ni. Besarang ni akan masuk Sebab dalam kehidupan Allah akan jadikan perbezaan Dalam kehidupan ada perbezaan Dalam amalan tak ada beza, betul tak? Orang solat sama tak? Sama kan? Orang berata dengan orang yang tak data solat Sama kan? Sama Boleh nampak beza? Tak boleh nampak beza Adakah ketika solat boleh nampak orang tu ada duit tak ada duit? Boleh lah ustaz, tengok cara pakai Tak adalah, katalah Dia pakai sama je Katalah umrah tuan-tuan Umrah. Duduk dia tawah. Tak kisahlah dia pakai siapa. Turun kat tawah satgi, lagi. Boleh beza tak? Mana orang berduit, orang tak ada duit. Tak boleh. Tapi dalam kehidupan boleh tak bezakan? Boleh. Sebab dia bezakan dengan apa? Nanti. Ada perbezaan dari segi cara hidup dia. Beza. Cara solat sama. Cara solat sama. Cara pakai ihram sama. Nampak? Cara pakai tudung labuh sama. Cara pakai nikab sama. Sama, sama, sama. Tapi mari dekat hidup, ada beza mulia dan hina pula. Tang mana mulia dan hina boleh wujud ni? Dekat mana boleh ada perbezaan mulia dan hina? Adakah dekat pakaian? Tidak. Adakah dekat pembacaan Quran? Tidak. Adakah dekat solat dia? Tidak. Tuan-tuan, si Dajemah mulia kawan tak nampak lagi beza. Sebab tu, time tengah solat, nampak sama je dan luar solat tengok perangai lagi. tak situlah akan adanya perbezaan aku keturunan sekian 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 kau keturunan mana ah ha, mula pula aku isteri pertama kau ah ha, mula aku isteri yang dah lama kau jangan cuba nak masuk kawasan aku, aku panjang kau nak dengar kat long kawasan ya suami pula aku ah ha, mula Rupanya tuan-tuan Penyakit ini diasaskan oleh iblis yang enggan sujud. Terima perbezaan. Sebenarnya Allah Ta'ala jadikan Nabi Adam AS untuk membezakan. Kau api. Okey, aku jadikan tanah. Tanah ni pula, tuan-tuan, sifat dia bawah. Dunia ni bawah. Api julang. Tuan-tuan, sedang jemaah yang menuliskan Allah Ta'ala. Api sifatnya menjulang tanah sifatnya mendata. Tak ada lagi api menjala. api menjala tak jumpa lagi. Menjala ada api tak. Tanah memang menjala, merayap. Tanah kan? Api sifatnya menjulang. Itu ah, dia nampak sombong tu. Ha, ah, kan? Jadi memang dalam surah Al-A'raf, Allah kata Allah rakamkan perbualan iblis ni tuan-tuan. Aku lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan aku daripada api sedangkan aku engkau cerita kepada dia engkau cerita kepada tanah nah dan ini berlaku tak nanti Qabil dan Habil berlaku Qabil dan Habil Qabil dan Habil ada tak perbezaan ada perbezaan dapat adik ah ha, ni syariat ni tak ikutlah kita tapi nak ceritanya Daripadanya ada ini dijodohkan dengan dua orang adiknya perempuan. Ini syariat eh? keturunan Nabi Adam SAW. Yang mana habil dapat yang lebih cantik. Kena yang habil ni kurang cantik. Kurang. Nampak perbezaan? Si Qabil ni marah. Geram betul. Tuan-tuan, senang jemah mulakan Allah Ta'ala. Percayalah kita hidup ni kat dunia ni membawa penyakit iblis. Tak boleh tengok orang lebih. Satu, keduanya suka beli-beli lebih. Keduanya perasan lebih. Kita mudahkan perbincangan tuan-tuan. Sebab kita dalam kehidupan, kita bincang cara kehidupan. Walaupun itu ada, kalau rujuk antara sekian nak kita nampak. Lebih, dengki ni, dengki ni tuan-tuan, sedangkan mahmudkan -tuan, Allah, mari kita kaji buat dengki. Dengki ni kata kuncinya lebih sama ada tak boleh tengok orang lebih tak boleh tengok orang lebih tak boleh tengok orang lebih tak boleh atau dia merasa dia lebih ah ha, tadi perasaan lebih sedangkan tak ada apa-apa kelebihan pun ni saya pakai malam ni tak ada apa-apa kelebihan pun saya pakai ni tapi ada tak pada serban ni uh, Kopi ada kelebihan ada tapi pada diri saya ke tidak saya pakai ni lebih ke? Tak. Sama? Sama. Oh, kan dah ajak tinggi. Ustaz, Ustaz pakai tu makam tinggi. Tak ada dah. Sama je. Pakai tak pakai. Tapi kenapa Ustaz pakai? Sebab saya nak pakai. Sebab apa? Nabi pakai. Oh, Nabi pakai. Ha, itu je lah. Tak ada ni pakai ni membezakan makam. Tak ada. Tak ada lebih pun. Asas senior sikit, lebih. Asal nombor satu sikit, kelebihan. <guluh> nombor satu je, kelebihan. Asal tua sikit, ha, mula Boleh lebih Aku makan garam lagi lagi lama pada kamu. Kamu jangan nak cakap macam-macam. Ha? Setakat garam, garam apa nak. Garam bukit, garam laut, garam halus, garam apa cakap, bagi tahu. Amboi, lebih. Dengki ni lebih. Iblis, dia ada penyakit lebih. Dia tak boleh tengok lebih. Kenapa pula aku nak sujud pada Adam? Katanya, aku lebih. Biasa kita tengah ananiah kan? Biasa kita dengar perkataan ananiah, keakuan. Kenapa ada keakuan? Kita kaji malam ni. Penyakit ni tuan-tuan ada semua pada semua umat. Kenapa Nabi Muhammad SAW dikatakan gila, dikatakan tidak bagus. Sebab mereka menyangka mereka lebih. Kenapa Bani Israel marah dengan Nabi Muhammad SAW? Sebab mereka lebih. Keturunan Bani Israel, Nabi-Nabi semua Bani Israel banyak. Tiba-tiba bangsa Arab. Hey, ini dah lebih. Apa kelebihan dia ni? Nengok. Sebenarnya Allah uji. Inilah penyakit iblis. ujub itu perkataan standard memang dalam bahasa ulama ujub kan ha, kena tak faham ujub ujub tu sebut je ujub ha, tapi duk pakai juga ujub ha, sekarang kita pakai benda yang kita faham memang lebih suka nak lebih dia dalam dalam agama dalam Islam dalam bab dunia kita kena lebihkan orang dalam bab dunia dia panggil isar isar Atau dalam bahasanya, dalam bab dunia tuan-tuan. Syar'adi kita lebihkan orang. Kita kena lebihkan orang. Utamakan. Dipanggil utamakan orang lain. Dalam bab, bab dunia. Tapi terbalik, dalam bab dunia kita nak lebih daripada orang. simpanan lebih lagi daripada orang. Kalau makan lebih lagi daripada orang. Yang lebih-lebihan. Yang kita dengan orang kita akan bagi lebihan baru bagi baju yang lebihan dah tak pakai baru bagi. Kan, ha, dia dah ketat sendat, agak-agak tak nak meretas baru bagi lebihan. Makanan dah ada lebihan baru bagi. Ah ha, ni ni bahaya ni. Yang lebihan baru bagi. Kita yang lebih kita lebih-lebih. Tak boleh. Dalam bab dunia kita kena utamakan, isar, utamakan. Nabi SAW bersifat utamakan orang lain. Ah ha, ini sunnah eh. Sunnah Nabi SAW. Adapun dalam bab akhirat tak boleh. Dalam bab akhirat dia kena utamakan diri sendiri. Ha, ku anfusakum wa ahlikum nar. Paling mudah dalam saf contoh. Dalam saf sekiranya ada saf depan tu kosong, kita berada di sini makruh kalau kita bagi orang lain. Ha, sila sila. Tafadhal tafadhal katanya. Makruh makruh tak boleh. Ha, okay, tak boleh. Makruh makruh. Ha, kalau dalam bab sedekah, eh kau sedekah dululah, aku menyusul kemudian. Makro. Ada ha, kita kena, kita yang kena dulu. Ha? Jadi sedar jemaah mula Allah Ta'ala. Bab dunia kena lebihkan orang, lebihkan orang lain. Atau utamakan. Utamakan orang lain. Baik, dalam bab ni, cuba tengok. Dalam bab pasangan, Pasangan ya. Iblis gagal dalam pasangan. Pasangan kita ambil suami, isteri, mak, anak. Okay. Isteri kena lebihkan suami. Kena utamakan suami. Anak kena utamakan mak. Ini protokol. Okay. Siapa langgar protokol ni habis suami kena lebihkan utamakan mak. Sekel. Ni ya, anak lah ni. Cross, cross check lah ni. Iblis tak buat macam tu. Dia lebihkan diri dia. Ketika Allah suruh respect Nabi Adam AS, itu suruhan kan enggan. Berapa ramai isteri enggan utamakan suami. Nak buat apa saya nak? Dia, apa dia ada? bukankah isteri ni perempuan ni seorang satu kejadian yang mulia suami tak faham-faham ke ustaz tak ada ilmu ke suami ni kenapa ustaz lain boleh muliakan isteri kenapa ustaz tak boleh ambo oh, ho oh, confident dia cakap tu kan hmm. ustaz ni nampak macam tak muliakan je isteri nampak hmm. jadi sedar jemaah yang muliakan Allah subhanahu wa taala keutamaan. Sebab tu kita ni tanpa sedar, klon-klon iblis ni masuk meresap. Klon-klon penyakit umat-umat terdahulu meresap masuk tanpa sedar tuan-tuan ya. Dalam bab dunia je kita gagal lah. Belum bab akhirat lagi. Bab akhirat lagi ya. Bab akhirat kita tunggu bagi can lah. Abang je lah baik. Ha, nampak tak? Kalau bab baik, biasanya siapa suruh baik dulu? Abang lah kena baik. Saya jahat. Abang kena bimbing saya. Dalam bak akhirat, dia suruh kita baik dulu. Tapi dalam bak dunia, saya lah kena ada dulu. Hai? Dalam bak dunia, dia utamakan diri dia dulu. Tapi dalam bak akhirat, dia suruh suami dia dulu. Sama lah dengan suami pun, dua kali lima lah. Dalam bak akhirat, dia suruh isteri dia dulu. Awak dulu kena jadi baik. Tapi dalam bak dunia, aku dulu yang kena dapat. Buat kamu. Lebihan baru bagi isteri. Lebihan baru bagi mak. Hmm. Ataupun lebihan baru bagi mak. Bagi isteri dulu katanya. Ha. Nah, Yang wajib ya. Dah selesai yang wajib. Ada lebihan nak bagi siapa? Katalah selesaikan yang wajib. Ada ada yang lebih ni. Utamakan yang mak. Ha. Bersusah-susah. Bersusah-susah untuk mak setelah selesai yang wajib. Ni yang wajib pun bubuh kat isteri, yang sunat pun bubuh kat isteri. Lebih-lebih baru bagi kat mak. Dah lebih, ada lebihan itu pun ada lebih. Kalau tiba tang mak, manjang tak ada lebih. Tak ada lah mak, short lah bulan ni. Short lah mak bulan ni. Padahal, bagi isteri dah lebih-lebih dah. Yang wajib, yang melepasi yang wajib lah. Haa. Ah as tang mak ni rasa hujung-hujung baru teringat barulah ah teringat nak bagi mak Oh, ah, ah teringat tering mujo ingat ah ha, ni iblis iblis je gagal nak mengutamakan nak memberi respect dia gagal Allah suruh respect utamakan waktu ni Allah suruh utamakan Nabi Adam AS iblis tak boleh walaupun dia ahli ibadah sebab tu jangan terkejut Seorang isteri yang ahli ibadah tapi dia tak mampu utamakan suami dia. Hati-hati. Seorang suami yang ahli ibadah tapi tak mampu utamakan mak dia. Nampak macam senang tapi nak utamakan ni bukan senang. Iblis pun gagal tuan-tuan. Setera-tera iblis beramal tersungkur juga dia. Ha, kita ni tak berapa nak beramal ni. Bimbang-bimbang teruk lagi tersungkur. Sebab tu sampai mengaku Tuhan. Sebab tu sifat ananiah ni Anania keakuan sebab dia melihat diri dia lebih suami ada kelebihan malah tak ada kelebihan pun tapi dia nampak diri dia lebih isteri nampak diri dia lebih masing-masing bila nampak lebih habis tak selesai masalah. Bila siapa nampak diri dia lebih, dia akan nampak orang lain kurang. Simple dia tuan-tuan. Matematik ni senang je. Kalau kita nampak kita lebih, maka kita akan nampak pasangan kita kurang. Tapi dalam sepatutnya dalam bab dunia kita kena tengok diri kita kurang, melihat orang lain lebih. Itu sepatutnya. Dia lebih baik, dia lebih berilmu dari saya. Dia lebih alim dari saya. Ah dia dia tidak boleh letak aku lebih dari dia. Ah tak boleh. Tak boleh dia akan ada sifat iblis. Boleh rujuk tu. Yang menghalang anak apa yang menghalang kamu ni untuk menerima kesusahan, menerima ketaatan, apa yang menghalang? Sebab kita merasa kita lebih. Kita tak layak untuk disusahkan. Kita merasa kita lebih. Kita tak layak untuk diperlakukan. Sehingga kita nak yang lebih-lebih. Ah -lebih. ha, ini bahaya eh. Ini yang bahaya. Dan Allah berfirman ayat 13 maka turunlah kamu dari syurga kerana kamu tidak sepatutnya menyombongkan diri di dalamnya keluarlah maknanya ahli syurga tidak sombong ah ha, apa masuk sombong sombong itu melihat orang lain kurang merendahkan orang lain dan menolak kebenaran kita mungkin tak tolak kebenaran kita tak berani tolak al-Quran betul tidak tak berani kita tak tolak al-Quran beranilah katam 37 300 kali pun tak berani tapi kita merendahkan orang senang tak? Senang tak kita merendahkan orang lain? Sangat senang. Sangat senang untuk merendahkan orang lain ni. Sangat senang. Jangan main-main tuan-tuan. Nak merendahkan mak ayah senang sangat bagi seorang anak lelaki. Apa ayah mak buat pada saya? Ada Anak pula anak yang berjasa ni. Anak perempuan contoh berjasa banyak dengan mak. Oh, dia lah yang banyak buat kerja. Anak sulung lah katakan. Anak sulung, dia lah kerja lebih. Dia lah ada harta lebih. Mak orang susah. Mak orang susah. Awak anak sulung. All out sikit lebih. Sara adik-adik. Ha? Jaga mak pula tu. Ayah pula buat perangai. Oh, dia condemn ayah dia. Ayah tu harap apa? dan mudahnya nak merendahkan orang ni. Lagi-lagi pula kita ada ilmu lebih. Tengok orang yang tak berapa nak reti, kita rendahkan orang. Sebab tu atau sebab tu syarat ataupun kesan bagi ilmu yang benar ni adalah melihat kekurangan diri, bukan melihat kelebihan diri. Ilmu bukan melihat kelebihan diri. Ilmu agama melihat kekurangan diri. Lalu mengharap kelebihan yang ada pada Allah. Bukan pada orang. Orang tak ada apa-apa kelebihan. Allah sahaja yang ada kelebihan dan dia melebihkan. Sebagai contoh, Allah melebihkan suami. Allah yang suruh. Arijal Al Qawam. Allah yang bagi kelebihan. Ma ayah. Allah yang bagi kelebihan. Rasul, para nabi. Allah yang bagi kelebihan. Bila Allah bagi kelebihan, ada keutamaan di situ guru Allah bagi kelebihan bukan dia letak sendiri ya? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad jadi sudah jemaah menggunakan Allah SWT. Ahli, ahli syurga tidak sombong. Ayat Al-Arab ayat 13. Tentang sudah jemaah menggunakan Allah SWT. Penyakit sombong ini, Nabi kata mafum ada sebesar zarah tak masuk syurga. Sebesar biji sawi. Kita pun kita pun faham tak boleh ada sikit pun ada. Kalau kita lihat pula pengajaran pada hadis tu, bermakna mudahnya nak ada sombong. Sebesar biji sawi boleh ada. Ha, nampak tidak kalau kita tengok. Sombong ni, sombong ni, sidah nyembah yang mulia Allah Ta'ala, sebesar biji sawi, mudah nak ada dalam diri kita. Allah Akbar. Sebab tu antara amalan untuk menghapuskan kesombongan, bagi salam dulu. Ni Nabi kata. Nggak senang nak bagi salam? Try lah. Bagi salam dengan orang tak kenal. Orang oh, lelaki mungkin. Saya tengok orang perempuan liat sikit nak bagi salam dengan sesama kaum dia. Menonong-nonong jalan. Munjung-munjung jalan. Tak kenal tak ada lah Pak. Assalamualaikum. Tak ada. Tapi kalau bagi salam pula, ada ada udang balik sini... nak jual produk. Nah ha, tu itu tak terpakai salam macam tu. Uh, Meriah tak bertempat. Assalamualaikum bang. Ha, Ni saya ha, Produk. Ingatkan bagi salam sebab sunnah. <girly> bagi salam sebab nak laku produk. Tak jadi juga. Nak hilangkan sombong. Bagi salam. Assalamualaikum. Dekat orang tak kenal. Allah cabutkan sombong. Lihat tuan-tuan nak bagi salam. Try tengok. Berat nak bagi salam. Berat-berat. Macam ada batu tu. Ha? Orang perempuan bagi salam dekat orang dia kenal dia. Grup-grup dia je. Kalau bukan grup dia, punya sombong. Ya Rab. Jangan, jangan, jangan. Saya perhati kadang tu. Perhati tengok. Hmm. Awak pakaian dah cantik dah. Muslimah anggun Tiba nak bagi salam. Orang tua nak bagi, orang muda nak bagi salam yang tua. Tak ada. Tak ada tapi kalau kena regu kena geng, oh, hidup. Oi, oh, meriah. Orang tak kenal. Kalau keluar, ini antara hikmah penjarakan sosial. Dah masing-masing buat alam masing-masing, penjarakan sosial teruslah. Duduk masa dulu kita cuba renung, duduk kata pergi naik kereta api ke, naik bagi kerja. Ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita solat bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tiba realiti tak bagi salam kat orang. Tu bukan saudara ke? Bukan. Hmm. Habis. Nah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Perempuan sama pempuan lah. Orang oh, perempuan yang bagi salam kat lelaki pula. Kenapa nama tak ngaji. Faham? Bagi salam sama. Yang sama. Laki dengan laki. Perempuan dengan perempuan. Okey? Sedang jemah memulakan Allah Ta'ala. Baik, itu sombong ya. Eh? Tiga uh, ayat ini, ayat 13 eh. Allah maka turunlah kamu daripada syurga kerana kamu tidak sepatutnya menyumbungkan diri di dalamnya. Keluarlah sehingga kamu termasuk dalam golongan kalangan yang hina. Allahu akbar. Sesiapa yang merendahkan orang dia akan direndahkan. Sesiapa yang menghina orang dia akan dihina. Oleh siapa? Allah. Oleh Allah. Eh? Ha? Allah. So ada tak jawab, menjawab salah wajib eh. Tapi dia tak jawab tu hal dia. Yang penting kita nak mengimarahkan sunnah. Hmm. Eh. Kadang-kadang masuk rumah tak kisah lah. Masuk rumah, Salam, bagi salam. Assalamualaikum. Ajar anak masuk rumah bagi salam ni mono no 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 masuk. Lepas tu tak salam lah tu. Ajar salam, bagi salam dan salam. Cium tangan. Setiap kali masuk rumah bagi salam, keluar rumah bagi salam. Anak masuk rumah bagi salam. Cium tangan. Isteri masuk rumah bagi salam. Suami suruh bagi salam. Okey. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa Muhammad. Baik. Jadi, sinayamah menggunakan Allah Ta'ala. Ini, kita rujuk balik dalam pembahasan kita. ya bagi salam kalau dalam mesej tak wajib jawab betul yang wajib jawab yang lafaz jangan dengar ha yang tak wajib jawab ketika bagi salam lepas solat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jangan jawab waalaikumsalam, salam batal solat itu tak boleh, itu tak wajib jawab ha? Ha, kalau jawab malah batal solat dan yang kita tak nak dengar untuk dia jawab apa dia bagi salam dengan ahli kubur assalamualaikum ya ahli kubur waalaikumsalam kelang kabut lagi ha, Itu tu yang kita tak mau dengar dia jawab salam ha okay. kalau sama Malaysia assalamualaikum ha. dan kalau masuk rumah yang, yang ada orang assalamualaikum. Kalau tak ada orang assalamualaikum ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Intang pukanglah iblis apa jin ke apa ada dalam tu semua keluar. Ha nah. nah ya. Khair. Baik, jadi sinar jemaah yang mulakan Allah Subhanahu wa taala. ini ini akan ini yang jelas ya kalau kita lihat nanti kita sambung lagi penyakit-penyakit umat terdahulu ni ini juga masuk ayat-ayat tolisalisan eh ya. kalam-kalam sebab daripada sini kita akan belajar banyak perbahasan-perbahasan kalam-kalam yang mana untuk kita sedar untuk kita faham apakah ciri-ciri yang menyebabkan tanda-tanda penyakit-penyakit pada umat-umat terdahulu yang kita boleh ambil pengajaran. InsyaAllah. Khair. Baik. Jadi sedang jemaah mulai kawan tak Mana soalan tadi saya terbaca tadi. Saya tengok. Saya bagi masa untuk soal jawab sikit. Khair. Untuk uh, kuliah malam ni. Sampai sini dulu. Ayat surah Al-Arab. Ayat 12. Ayat 13. Dan kita nampak dah. Kelebihan lebih. Ini sifat ananiah ni. Jangan ada. Inilah akan adanya. Akan ada lisan-lisan yang yang batil akan keluar tuan-tuan. Kita akan nampak nanti kesan dia. Saya akan tunjukkan kesan keakuan. Okay? Kita lebih perincikan benda ni peralusi. Supaya kita tidak termasuk dalam golongan yang, yang batil. Allah Akbar. Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik. Jadi sedang jemaah memulakan Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Sementara itu, Alhamdulillah. Alhamdulillah, bagi yang menyokong untuk sebarkan misi untuk skuad khas hadapan, sebarkan, uh, saya tak upload lagi banyak lagi dia punya status, tapi Alhamdulillah Kelantan dah start, cuma Kelantan uh, di Majid Sultan berkenan, cuma tak ada skuad lah, kita harapkan skuad ni kenapa, kita nak kan ada barisan hadapan, tuan-tuan okay, baik, sementara tu hmm? Dia jawab ni wajib jawab. Siapa pun yang bagi salam. Habis tu kalau saya saya lelaki. Assalamualaikum. Ha, bila tu guru ataupun guru atau bercakap. Yang, yang saya bagi salam kat semua. Salam tu wajib jawab. Cuma bila seorang lelaki bagi salam kepada seorang perempuan. Itu tiada adab. Ya? Tiada adab. Yang tidak kenal siapa ni. akan ha, kan ni mu fitnah. Ha, kalau dalam pengajian tak apa. Dalam ni kan ada lelaki dan perempuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagi salam tu kan lelaki. Yang mendengarnya perempuan. Maka jawab, wajib jawab juga. Okey. Baik. Ustaz tadi Ustaz cakap isteri ahli ibadat. Jika tidak umur utama suami batal yang, yang utama tu dari segi apa ketahatan macam mana? Dia lalu dah tinggi tadi. Tak boleh? Ya? Okey tak apa. Okey. Terbatal dari segi keutamaan. Ibadat dia macam ni. Puan Syilah Husin. Soal. Amal. Ada pahala. Taat. Pun ada pahala. Baik. Bila kata taat ini. Amal ada pahala. Ibadat ada solat. Puasa. Zikir. Ini 10 hingga 700 kali ganda. Tapi kalau taat ini pahala taat ini adalah di sisi Allah kita tak tahu berapa dan pahala taat adalah pahala majoriti sebab taat melibatkan derhaka derhaka dan biasa kalau taat pastikan solat kalau solat dia tak taat solatnya rosak puasa pastikan dia taat. Kalau puasa dia tak taat, itu puasanya rosak. Itu dipanggil fasik, fasik itu. Makna pahalanya hilang disebabkan kederhakaan itu. Ataupun orang yang taat pastilah dia puasa. Sia-sialah orang yang dia taat anak yang baik ustaz tapi dia tak puasa. Ah, tak sempurna ketaatan dia. Bimbang-bimbang Allah persoal pula. Tak boleh jawab. Dia yang taat ini markah besar. Berapa markah? Wallah alam. Ini Allah Allah yang pegang. Kita takut ketaatan itu total. ini sebab pada taat ini bila dia tidak taat, tak utamakan suami, dia meremehkan betul tidak? Kita bimbang ada meremehkan suami. Bila meremehkan sebesar biji sawi itu kesombongan, maka dah sifat yang menghapuskan semua pahala. itu yang bimbang tu. hati-hati Hati-hati. Sebab itu jangan sampai tergolong dalam golongan orang yang menderhaka. Penderhaka itu ha, penderhaka tu bahaya. Sama juga dengan seorang anak kan al-alqamah, ahli ibadah tuan-tuan, sahabat Nabi. Tapi kenapa susah nak mengucap? Bukannya tak beramal, kerana dia sedang membawa satu keadaan yang derhaka. Derhaka ni berat. Sebab dia boleh menghapuskan semua pahala. Hati-hati. Pahala taat, majoriti. Sebab tu, isteri yang taat, dia mendapat total pahala, apatah lagi dia menjaga yang wajib. Yang wajib mesti jagalah. Orang yang taat, pasti menjaga syariat yang wajib. Okay? Malah, semua pahala lain akan dikira. Eh, sebab tu dia boleh masuk pintu syurga yang mana dia nak masuk. Sama dengan anak yang taat. Uwais al-Qarni. Nak jumpa Rasulullah, tak dapat. Tak dapat sebab nak jaga mak dia. Tiba-tiba namanya disebut oleh Rasulullah SAW. Tiba-tiba sahabat Nabi yang confirm masuk syurga, Sina Umar al-Khattab RA disuruh jumpa. Kalau berjumpa dengan Uwais al-Qarni, minta doa. Hai. Minta doa tuan-tuan. Sebab apa? Mentaati mak ni, Makam besar. Mak dan ayah. Ingat. Jadi total. Sebab tu hati-hati. Sebab tu dia mungkin tak sempat nak beramal. Tetapi dia menjaga mak dia. Amalan tu besar. ya, Besar amalan tu. Orang bukan bagi Islam, bagi salam wa'alaika dia. Riz Azri, tolong saya Ustaz, betul saya terlampau banyak kejadian dugaan dan ujian yang Allah berikan pada saya. Sehingga saya sentiasa dikori dan sering diperhatikan oleh orang tak dikenali. Apa tu? Minta lindung dengan Allah Ta'ala. Keluar rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Allah La hawla wa la illa billah. Munajat pada Allah. Ya Tuan Fauzi, tadi masa kuliah Maghrib Ustaz Asri pun menge pemerintah mengenai solat taubat. Perdana untuk ujian COVID. Ya benar. Sebab ini skala mega. Skala mega. Eh. Ya. Ini Malaysia sedang sakit. Bila Malaysia sedang sakit, pemerintah yang kena buat. Kami nak sokong. Kami nak sokong pemerintah. Saya nak buat poster nanti. Poster ni macam ni. Poster ni, dia panggil syariat sini. Ini, ini KKM MKN Ini syariat. Ini usaha syariat. Tuan, Tuan, ada satu lagi besar kat sini juga. Kita ambil lah. Ini front saf hadapan. Doa ni munajat pun juga usaha. Sekarang ni kita jangan nampakkan doa munajat yang tak ada usaha. Ni kena gerakkan ni. Ni kena ada ni gambar-gambar ni. Ini MKN KKM hospital dia. MKN Roblox-nya. <gắng> ni hospital ni Roblox. Dah ni doa menajat sendiri-sendiri. Macam mana? Mesti kena ada team juga. Ni pun ada squad juga. Ini mesti digabungkan syariat hakikat. Baru sempurna. Doa tanpa usaha sia-sia. Usaha tanpa doa sombong. Jangan main-main. Ah, bimbang. Doa bukan sikit-sikit, doa sungguh-sungguh. Jadi kena gabung kan? Kena gabung. Kena nampakkan satu set. Sebab lagi-lagi pula, kita payung kita yang di Agung Islam. Eh? Jadi kena ada skuad khas. Malaysia sedang sakit. Bila Malaysia sedang sakit, dia kena skuad khas. Yang kena duduk di hadapan untuk bermunajat. Dia memang boleh sendiri-sendiri. Masing-masing boleh. Tapi masalahnya ni ni melibatkan authority. Allah nak tengok di mana pemerintah. Allah nak tengok. Itu saja. Eh? Baik. Jadi bila ada kata kita tak boleh pakai selawat yang dari ulama oh alim. Bukan tak boleh pakai. Amalan yang pada ulama boleh pakai, tak ada masalah. Cuma jangan katakan ini dari nabi, itu saja. Boleh pakai, pakailah. Ha. Doa ni tadi tu, Rabbana hab min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dia amal-amalan tu, cuma jangan tambah, oh ini nabi suruh buat, nabi tak suruh. jangan kata ini ulama pengalaman saya, saya beramal. Bukan kita tambah, tambah sehingga rosak tidak. Ini daripada ilham kan, tak ada masalah lah. Macam kita bercakap, dapat ilham. Sama juga berdoa dapat ilham, selawat dapat ilham. Tak ada masalah, boleh. Yang tak bolehnya kita kait dengan nabi, sedangkan nabi tak pernah suruh benda itu. Nah, itu yang tak boleh. Nah, itu saja. Nak beramal pada ulama, tafadhal. Tak ada masalah. Malah ulama juga warasatul anbiya. Al ulama warasatul anbiya. Silakan. Cuma kalau mana amalan-amalan dalam mimpi kena dikesahkan oleh syariat. Ada yang kadang-kadang dapat dapat amalan dalam mimpi, kena bertanya balik dengan guru-gurunya muktabar ha? yang faham bab hukum kena tanya boleh tak nanti dia dengar kalau boleh boleh kalau tak boleh tak boleh jangan hmm. Allahumma salli sebaiknya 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 tahajud tidur dulu afdal kalau ada kekangan tak boleh kau tidur tidur terus solat jelah tak ada masalah boleh ha? pahala taat itu sebenarnya berat nak buat ya cikgu muayah tetapi bila dah belajar di jaringan taat ni dia jadi berat sebab kita tidak tak faham bila faham, Allah akan ringankan. Itu je. Allahnya akan ringankan. La yukalifullahu nafsan illa hus'aha. Laha ma kasabat su'alai ha ma tasabat. Ya? Ustaz apa kena buat untuk derak untuk deraka yang dilakukan sebelum ini? Ummu wa duda. Okay. Mohon maaf satu. Okay, baik. Deraka ni dia begini. Saya mudahkan. Dia mesti berazam untuk melakukan yang terbaik. Ha, cover balik perbuatan yang kita, yang kita pernah lakukan sebelum. Sama, sama ada kita terus berbuat baik secara berterusan. Ganti balik dipanggil. Eh? Ha. Baik. Jadi senyaman jemaah mulakan Allah SWT. Mana tadi soalan ada satu tadi saya tegur tajak awal-awal tu. Dia hilang. Ha, mana saya tengah tengok soalan ni. Eh? Allah SWT. Muhammad. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khairul Alu Nizam. Adakah paksaan atau latihan... se paksa cerik mak dari ketua keluarga dalam buat sesuatu amal agama untuk ahli keluarga seberterusan boleh dikira sebagai ketaatan agama? Baik. Dalam agama ni bila dah masuk agama, nak sebelum nak masuk tiada paksaan la ikraha fid Sebelum nak masuk. Tapi bila dah masuk dalam agama, tiada lagi wujud paksaan dah sepatutnya. Bermakna ahli keluarga ataupun sesiapa sahaja yang ada dalam agama, dia kena buat dengan rela lah. Bermakna anak-anak kita, ahli keluarga kita tak faham lah tu. Kita kena bagi faham. Memang dia tak faham sehingga dia terpaksa buat. Sedangkan tiada paksaan. Masuk Islam tak ada paksaan. La ikra hafiddin. Pakai tudung sepatutnya tak ada paksaan. Dia kena rela pakai. Tapi terpaksa pakai sebab dia tak faham. Jadi bila tak faham, nak tak nak ni kewajipan. Okey, contohlah bawa lesen. Bawa kereta, kena ada lesen. Terpaksa ambil ke rela ambil? Rela lah sebab nak bawa kereta. Ke kena rela dulu? Baru ambil. Uh, saya bawa je lah dulu. Kena tahan polis. Mana lesen? Saya belum faham lagi lah polis. Kata. Tuan, bos. Saya belum faham ni sistem lesen ni. Kenapa kena ada lesen? Faham tak faham? Aku saman dulu lah. Ataupun aku penjara. No. Ha, di situ datangnya empowerment bukan paksa tu menguat kuasa orang bukannya suka kan ada lesen kau boleh tak nak ada lesen nak kena bayar lagi tapi penguatkuasaan itu mesti berlaku walaupun dari keluarga kita tak nak pakai tak nak faham kita sebagai ketua keluarga kuat kuasa kan walhal asalnya agama tiada paksaan tapi sebab tak nak faham tak nak mengaji dalam hati banyak dunia ha, tu jadi berat tu terpaksa lah dipaksa Sepatutnya rela macam tadi Cikgu Maya kata. Taat ni berat. Bila dah rela, tak berat. Dah rela ni tak berat. Sebab tak rela. Tak terima. Itu je. Ha? Ha. Jadi sedang jemaahnya menggunakan Allah SWT. Kenapa istri kedua, tiga orang panggil perampas... Kenapa isteri kedua, ketiga dia panggil perampas? Siapa yang kata perampas? Orang yang kata perampas, orang tak mengaji. Itu saja. Okey? Orang yang mengaji, orang yang faham agama, orang faham akidah, dia tak panggil perampas. Itu saja. Tak ada istilah perampas-perampas dalam hidup ni. Penyondol-penyondol pun tak ada. Habis tu Ustaz, itu gelaran yang diberikan orang orang yang tidak amalah dalam kehidupan ini. Ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala alim Muhammad. Cerita pagi tadi, keluar cari sarapan tiba-tiba sana sebalik, motor tiba-tiba ha? atau motor hitam, gelap, seram sejuk. Ya Tuan Nurhan. Baca selawat bagi tiada ada -da -da mudarat. Alhamdulillah sampai. Hazam ifali rabbi. Syukur. Baik, jadi sinar nyemahnya mulia Allah Ta'ala. Baik, Salina Syari. Ustaz, bagaimana konsep taat disalahguna oleh segelintir suami untuk menekan ugut isi demi memperoleh mencapai kendak ajena sendiri? Taat ini, taat dari taat itu. Konsep taat ini, anda kena faham apa itu taat. Taat ini pada isteri. Suami taat itu pada ibu. Taat ini taat ni dia dia datang pada isteri. Dia bukan kamu kena taat saya. Dia kena dia kena isteri itu yang zahirkan ketaatan. Dia bukan disuruh-suruh begitu. Sama dengan seorang suami taat itu. Ini dia punya ini ibu dia, ibu dan ayah. Kalau isteri taat ni, suami Dia tak ada istilah suami mengambil kesempatan isteri untuk taat. Tak. Dia tak ada istilah. Bermaksud isteri itu tidak faham tu. Isteri tiada kefahaman apa maksud taat. Taat ini melaksanakan suruhan Allah. Melaksanakan suruhan Allah. Apa yang Allah suruh pada suami. Isteri kena taat buat. Taat ni rela buat. Bukan suami mengambil kesempatan untuk isteri taat untuk menyapai kehendak dia. Kalau kehendak yang bersalahan dengan agama Tak ada istilah taat Habis tak taat ni maksudnya buat jahat Tak taat ni rela Ini pun salah faham juga ni Tak wajib taat dia buat muka muncung Dia boleh marah suami dia Dia boleh kotok suami dia Itu deraka dah Suami jahat satu bab Berbuat baik pada suami jahat satu bab ha, Kena faham suami berbuat jahat pada isteri itu satu bab. Ha, itu suami yang rosaklah fasik. Itu kena faham. Jadi taat bermakna seorang isteri yang memberikan ketaatan, maksudnya melakukan segala suruhan Allah pada suami. Bukan melakukan suruhan suami. Kalau suami suruh buka tudung, saya taat dengan suami isteri suami saya. Mana boleh taat mana boleh ikut suruhan yang bersalahan dengan Allah. Isteri ikut suruhan Allah. Itu kena faham. Contoh mak, taat dengan mak. Mak kata, kamu ceraikan si jemaah ni. Tak boleh taat. Sebab itu bukan suruhan agama. Ramai anak-anak confused. Kadang-kadang, saya ikut mak saya, saya ceraikan isteri saya. Ada ah, fitnah, mak dapat fitnah. Hmm. Patutnya tidak, tidak jadi begitu. Tidak boleh, tak ada. Mak tak bagi kamu kahwin dengan dia. Kita boleh pertimbangkan. Eh, sebab mana yang suruhan agama tu kena buat. Eh? Tu kena faham tu taat ni. Okey. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya, cakap moyang bila dah taat bukan suka-suka minta cerai, tak suka je cerai atau buat suka-suka. Kata kunci taat ni buat suami suka, jangan buat suka-suka. Tu saja. Buat suami suka sebab Allah suka. Point dia Allah suka. Eh, bukan buat apa yang kita suka, buat apa yang Allah suka. Apa Allah suka, buat suami suka. Jangan buat suka-suka, itu -suka. ha, taat. Tak ada istilah suami yang ambil kesempatan suruh isteri taat untuk melaksanakan apa perkara yang melanggar syariat. Salah itu isteri yang tiada faham. Kalau isteri suami tu buat jahat, dia tetap kena berbuat baik. Ha, itu kena beza ya, berbuat baik dengan taat. Taat ni adalah menyerah, melakukan suruhan. Ha, tu taat. Contoh Allah suruh solat. Kita taat. Ha, suami suruh tutup arat. Kita taat. Tapi kalau suami suruh buat benda jahat, jangan taat tapi masih berbuat baik. Ini suami ambil kesempatan tu, mentang-mentang suami dia kata, ni tak wajib taat ni, dia tinjunya suami dia. Satu hal lah, dosalah lagi pula isteri tu. Eh? Jangan, katalah suami tak bagi nafkah. Ya, suruhannya tak wajib taat, maksudnya tak wajib ikut. Tapi tak bermakna anda ada lesen untuk bercakap kasar dengan isteri. Eh, bercakap kasar dengan suami. Menengking suami. Maki suami. Tak boleh. Haram. Itu berbuat baik. Dua ya, berbuat baik dengan taat. Taat ni pada mak, pada suami. Contoh, mak metua. Sikit lagi, sikit lagi. Oh, lama. Mak sendiri, lelaki. Mak metua. Baik, kita ambil, ambil Ambil ni sikit, taat ni kena faham Taat ni pertama duduk kat siapa? Taat ni Isteri Taat Suami okay. Isteri ni taat dia pada balik suami Suami taat pada ibu Ayah Selain tu tak ada Selain tu Rasulullah SAW itu kata maksud Allah dan Rasul. Baik, isteri di saat okay, suami bagi arahan jemaah, abang nak makan. Suami ni tiba pula mak dia nak makan juga. Nak utama yang mana? Suami. Ha, tapi suami pula berakal tiba-tiba Suami yang baik, dia tak buatkan isi sebuah salah. Tak apalah kamu pergilah ke mak kamu. Ha, tu suami yang boleh bertolak ansur. Tapi kalau ikut isi hukum, si jemah ni kena seh suami dia dulu. Walaupun mak dia panggil. Maksud suruhan itu mesti dilakukan terlebih dahulu. Suruhan. Tapi berbuat baik, mesti berbuat baik dengan mak juga. Mak dia lah. Masa mak si jemah. Mak metul. Kalau suami kata, jemah, kamu tak payah balik minggu ni kamu kena tolong abang. Mak jemah kata, jemah baliklah jemah, baliklah jemah. Sekiranya si jemah tak balik, tak berdosa. Sebab suruhan itu tak wajib taat. Ini nah, ni kena faham. Ni sanggup si jemah. Abang siapa hati abang? Biarkan mak saya macam ni. Bergaduh dengan suami. Tak wajib. Jemah, kamu kena kerja. Bagi mak duit. Si jemah kata, Abang Lehmann cakap, jemah kamu tak payah kerja. Cukuplah dengan apa yang abang ada ni. Mak dia kata, Mak berhabis duit hantar kamu pergi mengaji. Siapa hati kamu? Kamu anak deraka. Tak jadi. Deraka pada abang Leman saja. Jemah tak, tak tak deraka pada mak dia. Itu kena faham. Walaupun mak si mak si jemah ni menangis air mata darah. Kenapa kamu tak bekerja jemah? Kamu tak ada duit sendiri jemah? Tak ada. Tapi si jemah kena berbuat baik dengan mak dia. Cakap elok-elok. mak. Jemah ni dah jadi isteri yang baliman, mak. Cakap lelo. Tak payah nak bertegang leher dengan nak marah. Malah jangan bergaduh pula dengan suami. Lagi bahaya. faham tak? Maksud taat ni suruhan. Jadi tak adalah timbul si suami mengambil kesempatan suruh isteri taat. Tak timbul sepatutnya bagi isteri yang faham, yang mengaji. Sebab tu kalau dia betul ada agama, dia taklah salah salah faham macam ni. Ha, ni kata suami. Sama lah. Imam ayah isteri panggil bang bang balik bang mak panggil mak iman balik iman nak utamanya mana suruhan siapa dia pergi mengaji dia salah taat salah dia taat dengan jemaah saya makin taat dengan isteri saya ustaz ajam ah, ah, jangan tak berdosa pun sampai hati abang tak tolong saya berniaga katalah mak si leman berniaga jual kuih Si Jemah pun nak niaga juga, saing. Si Leman ni pun bantu mak dia angkat barang, angkat ni. Si Jemah ni sakit hati, bengkak hati dia. Tak berdosa. Sebab apa? Tak wajib, tak ada tuntutan taat pun. Taat ni pada mak ayah. Mak suruh, ayah suruh. Okey, kena selagi mana tak langgar syariat lah. Wajib, itu bangga, itu wajib taat. Taat ni, ni menerima suruhan. Bukan merelakan apa yang disuruh buat. Itu bukan. Eh? Ustaz tolong saya jawab. Ustaz pagi tadi saya dah tak. Saya ada post. Saya tulis suami yang baik. Isinya duduk rumah. Pergi ha. buat, so buat statement macam tu. Buat apa? <laughs> Ni zaman ustazah pun keluar. Faham? Ha. Suami Suami yang baik, isteri ni cepat-cepat bila kat luar nak balik ke rumah. Ha, tu faham. Ha, sekarang ni zaman dia zaman zaman yang ustazah pun kat luar. Ha, tu kan dah jawab tu ustazah macam mana. Memang tempat seorang isteri tu adalah di rumah. Asalnya. Kalau nak ambil Nas, ambil Fatimah Az-Zahra. Kalau perempuan, penghulu Fatimah Zahra. Fatimah Zahra, mana lebih alim? Ustazah ke Fatimah Zahra? Ha, bandingkan macam tu terus. Okey. Fatimah Zahra radhiyallahu anha apa kerja yang paling banyak buat? banding macam tu cukup lah. Ha, Sazah tu nak bagi hadis ke apa ke tu. perjuangan agama tu. Pandai-pandai eh. -pandai. kalau banyak masa lebih banyak di luar daripada rumah. Makna hebat lagi lah kita. Daripada Fatimah Zahra radiallahu anha. Nak kata zaman dulu zaman mundur. Berani jawab. Berani cakap macam tu. Rasulullah SAW. Ayah Rasulullah. Ayahnya Rasulullah. Anak. Ilmu. Jangan main-main. Aisyah RA. Aisyah RA. Ilmu ni. Antara periwa, perawi hadis yang banyak. Ketika Rasulullah SAW ada. Adakah Aisyah RA keluar juga. Berceramah. Kena faham. Itu tu atau ha, itu kalau nak bandingkan. Tapi nak cerita duduk ni mungkin masalah sekarang. Ha, tak seperti dulu. Ha, tapi kita tak boleh tutuplah kebenaran. Ha, memang tempat kita tak boleh nafikan, tempat yang sebaik itu di sisi, di rumah. Tapi kalau ada urusan yang penting keluar tapi kena cepat-cepat balik rumah. Isteri yang baik dia cepat-cepat balik rumah. Suami yang baik cepat-cepat nak pergi masjid. Bukan cepat-cepat nak balik rumah. Pelik bunyi tu. Kalau seorang lelaki, dia cakap, ya anak nak kena cepat-cepat balik rumah ni, Oh, letih. Bunyi je lain. lelaki tempatnya yang afdal di masjid sebenarnya. Rumah yang pertama dia. Rumah Allah. Rumah isteri-isterinya. Itu secondary. Malah, isteri tu nombor tiga tu. Rumah kedua, rumah mak ayah. Ketiga baru rumah isteri-isterinya. Kalau ikut kan, turutan. Yang main. ni cepat-cepat nak balik rumah jumpa isteri. Allah, macam lagi benar isteri tu. Kadang-kadang tu kan. Ha, tapi kalau isteri, dia kena cepat-cepat balik rumah. Ha, dia bukan keluar je rumah. Oh, huh, lega dia keluar rumah. Ah ha, tu something wrong ni isteri. Ha, isteri ni bila dia keluar rumah, dia rasa resah. Dia tak boleh. Sebab dia keluar daripada tempat yang zone dia. Zone selamat tu rumah. Keluar saja red code jadi tumpuan iblis syaitan dia akan jadikan semua fitnah semua badan dia fitnah walaupun ada berselubung pun tetap fitnah sebab apa sebab perempuan ini adalah ...hubus syahwat yang bertutup itulah nanti akan lagi orang nak intai tak percaya ada dah orang kata ustaz saya dapatkan pakai cop Ustaz lagi orang nak intang-intai ustaz kenapa ya memang perempuan ni lubung selubung lah pakai kain kapan pun ada keh gugul jenazah Jangan main-main. ha, gugul jenazah lelaki tak jumpa lagi lah. tu pelik lah tak pernah dengar lagi lah <gul> ini gugul jenazah perempuan ada kes dah mati pun hi, jangan buat main. nah, ini kan yang hidup hmm, jangan buat main. kena ustazah tu kena kena lah kalau dia ustazah betul lah ha, eh? dia kena dia kena jawab dengan jujur sebenar betul duduk di rumah tapi sebenarnya saya ada kena kena cari jalan untuk jawab dengan benar eh jadi sedang jemaah yang mulakan Allah SWT. Maaf hmm. Ustaz, akas kerja yang tak solat apa harus kita lakukan? Adakah ayat tanggungjawab kita peringatkan dia? Ya? kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muru nabil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kita kewajipan. Cuma ma'ruf dulu. Jangan kau ni kan ahli neraka. Jangan. Ma'ruf dulu. Ajak dia dengan kebaikan. Eh, jangan cantah terus. Ha, kalau tengah mengaji tak apa. Dah tengah kita bersiap sedia nak dengar. Ha, yang belum ni, belum masuk dalam circle, kena ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minu billah. Eh, itu misi dia. Kena jangan biarkan selemah-lemah iman Nabi kata diam. Itu selemah iman lah. Mana kita tak setuju dengan kawan kita yang tak solat. Okey. Baik. Jadi sedang jemaah mulakan Allah Taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Baik, jadi sinar imam menggunakan Allah. Saya kira cukup setakat tu dulu. Minta maaf kalau mana-mana yang terlepas pandang soalan tu. Nanti boleh ulang tayang balik. Eh. Ya. Allah SWT. Khair. Allah SWT. Baik, Alhamdulillah. Sinar imam menggunakan Allah Taala nafsunya perasaan ya perasaan ikut perasaan eh ikut perasaan disebabkan oleh keadaan. Baik alhamdulillah insyaallah terima kasih banyak kepada semua yang menonton malam ni mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada malam ni mas yang kita bagi ni insyaallah kita niatkan menjadi pahala yang terbaik di sisi Allah Subhanahu insyaallah moga-moga Allah rahmati kita semua mohon ampun mohon maaf di atas segala kekurangan dalam penyampaian terkasar kata itu kurang bicara. Moga-moga Allah rahmati kita. Uh, tolong lagi sebarkan uh, wall saya tu tentang skuad khas sohadapan itu. Doa-doakan tuan-tuan. Semoga terbuka pintu hati. Eh, segi SOP boleh. Boleh kita boleh laksanakan. Eh, kita wujudkan satu kumpulan khas. Kumpulan elit ke. Bubuhlah nama apa. Skuad sohadapan. Yang diperlukan untuk konsisten di dalam bermunajat. Konsisten nak divaksinkan boleh, nak dienjet boleh, bubuh lah macam mana pun. Itu semua boleh diatur dengan SOP-SOP ni. Tinggal lagi nak tak nak buat itu saja. Tak payah pening-pening kata macam mana nak wujudkan kumpulan ni. Kan kluster pula. InsyaAllah lah. InsyaAllah. Bila kita niat kita betul, pasti ada jalan dia. Sama juga kalau KKM pun, petugas-petugas pun terdedah dengan penyakit tu. Sama je. MKN, yang Roblox semua tu. Petugas-petugas pun sama juga terdedah dengan penyakit. Jadi nak tak nak bahagian yang agama pun tak apalah. Biar kita pun tak apa terdedah pun dengan penyakit. Kita pun boleh ambil risiko yang sama. Takkah kita nak berdian diri duduk comfort zone kan? Tak bolehlah. Bagi peluang kepada golongan-golongan yang pemuda especially untuk bangkit dan ke depan. Ini masanya tuan-tuan. Seruan jihad. Kita diserang oleh COVID. Kita diserang. Ini satu serangan. Jadi apakah persiapan, pastikan ada skuad ini, skuad ini untuk ke depan, mewakili kita lah sebab ini agenda negara nasional punya Malaysia, negara nasional, dia perlukan kumpulan-kumpulan yang khusus, yang khas perlu dikuarantinkan ke divaksinkan ke, terpulang tapi kita nak wujud kumpulan yang khas di setiap daerah dan setiap negeri, gerak gempur ini mesti sekata dan selari macam mana serius KKM, bagaimana serius MKN, maka agama juga kena serius. Dua ini mesti ingat, doa itu senjata. Senjata. Bila senjata, kenapa tak nak perkemaskan senjata yang ada. Jangan let go macam tu saja dekat masyarakat. Masyarakat buat kerja juga. Tapi kena ada satu kumpulan yang khusus untuk perkara ini. Saya teringat waktu pergi di Istana Tok Kapi tuan-tuan, Istana Tok Kapi di istana Tok Kapi yang jadi muzium tu ada orang baca Quran tu tuan, tuan. Baca Quran ni bila ditanya tak pernah berhenti baca. Upan digaji kan tu baca lepas orang ni buat shift. Maknanya 24 jam mengaji. Mengaji 24 jam. Ada shift lah. Ada shift ah uh, samalah skuad ni nak katamkan 30 juzuk ke nak katamkan sahih bukhari ke nak buat ke buatlah ...kok macam mana pun strategi-strategi yang uh, ulama lebih arif dalam bab ini insyaallah kita nakkan benda ni kes kita tengok dah meningkat kita perlukan pertolongan apatah lagi petanda-petanda zaman nampak macam banyak dah tak silap saya saya terbaca tadi uh, berita TV3 ada kawan dia upload dekat Facebook Arab Saudi salji padang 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 sahara pasti sahara tu bersalji tuan ah tu petanda-petanda tu apa apa petanda memang memang kiamat makin dekat lah citalah petanda apa pun yang pasti kiamat makin dekat tu saja tak ada tak ada istilah kiamat makin jauh tak ada Ceritalah macam mana kiamat makin dekat itu je persiapan kena ada Ustaz kena jumpa dengan Menteri Agama bagi cadangan. Tak apalah setakat kita jumpa kat ni saja. Tak apalah. Ha, tolong sebarkan mana tahu. Ha, melalui cara macam ni je. Kalau kita pergi jumpa Nak official no pergi kan. Tak apa. Mudah-mudahan itu pun dah. Alhamdulillah terkesan. Jakim mungkin dengar asbab mungkin. Wallah lah. Ha, kan. Dengar. Ha, dengan antar semualah yang ikhlas menyebarkan ini. Ikhlas menyebarkan. Moga-moga terbuka pintu hati itu. Kita gunakan medium yang yang sangat uh, bagi saya komprehensif ni sangat berkesan lah bagi saya ya insyaallah khair baik jadi sinanya memulakan Allah taala cukup setakat tu uh, lagi sekali saya mohon ampun dan maaf di atas segala kekurangan Tekas kata tu kurang bicara moga-moga Allah taala sajalah yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada malam yang penuh barokah ni aku lu qali haza wa astaghfirullah azim li wa bila wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah tu'as Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim wal asur. Inna Innal insana lafi khusr Ila alladhina amanu wa 'amilu shalihat wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Wallahu 'alam bisawab. Takbir. Allahu akbar.